بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوه العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا من عبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم فأما بعد هذه هرمتي barisan كرو كرو yang sedang menjayakan majlis ini dan telah menjayakan majlis ini dan begitu juga bagi pihak eh Arhish Center khususnya Datin Roheza dan seterusnya para hadirin tuan-tuan dan puan-puan yang istiqamah setiap minggu menghadiri kelas-kelas yang disediakan bukan disebabkan percuma disebabkan kerana nak belajar ya kita tak pilih benda itu percuma ataupun berbayar semuanya bila ada perasaan hati yang di Pilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan daripada hati hati kita sendiri rasa nak mencari akhirnya Allah temukan jodoh itu dan hadirnya perasaan istiqamah sebenarnya bukan kita buat cuma bila kita memilih akhirnya Allah yang menentu dan memberi petunjuk dan hidayahnya membimbing hati dan akal dan tangan kita semualah untuk memilih jalan yang apa yang baik untuk kita insya-Allah. Sebenarnya berada dalam majlis ilmu ini adalah satu perkara yang amat-amat dituntut kerana dengan niat belajar dalam majlis ilmu boleh menyelesaikan segala masalah kita. Jadi apabila kita bertemu Allah Taala kita akan ditanya tentang kehidupan kita, masa kita di mana dia habiskan. Ya. Jadi kita habiskan masa kita dengan belajar. Walaupun kita tak mampu, kita, kita tak mengajar. Tetapi kita belajar. Jadi peranannya lebih kurang sama. Kerana orang yang belajar sentiasa memperbaiki hidup. Orang yang mengajar juga sentiasa memperbaiki kehidupan. Di sisi Allah Ta'ala. مقدمة كتاب لكان أم الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أمين. InsyaAllah hadirin sekalian uh, Kita Cuba baca Apa tu Salawat ya Kita salawat seperti minggu lepas lah Ya Nabi Salam Alaik يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما راينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر انت نور فوق نوري انت اكسير وغالي انت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا حبيبي يا محمد، يا <applause> عروس

baca kalam Muqadim pernah dengar eh? Jadi dulu saya belajar dengan Tan Sri Al-Sari. dia akan minta kita semua baca ni. kalam Muqadim. Jadi selain daripada ia sebagai Muqadimah. Dia juga adalah doa eh, kepada kita semualah. Ya, kita alurkan sikit kita buka suara kita. Sejak lagi kita nak baca surah Ad-Duha kan. dengan bertaranum. Ya, eloklah kita panaskan suara kita dengan tambah sikit lagi apa mukadimah untuk kalam mukadim ya. Okey, satu, dua, mula. Kalam mukadimul la yumal sama <Sessizia>

قلبي عند جهلي وحيراتي وحيراتي فيا رب ما اتعني بسر حروفي ونور بي قلبي وسمعي ومقلاتي ومقلاتي وساهل علي حفظه ثم درساه بجاه النبي الصحابة الصحابة كلام قديم لا maksudnya tuan-tuan. Kita tengok sikit ya. Cuba kita berhati pada maksudnya indah sekali. Inilah al-Quran yang tidak pernah bosan untuk didengarkan, menjaga diri daripada perkara yang tidak baik sama ada perkataan, perbuatan ataupun niat. Dengan al-Quran aku mengobati segala penyakit cahayanya menjadi petunjuk hatiku di kala beraba dalam kebodohan dan kebingungan wahai tuhanku gembirakanlah aku dengan rahsia yang ada pada setiap hurufnya dan sinarkanlah hatiku pendengaranku dan penglihatanku dengannya mudahkanlah bagiku untuk menghafal dan mempelajarinya dengan kewibaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga dan semua sahabatnya. Itulah maksudnya yang apa yang kita mukadimah tadi itu. Sebenarnya maksud ini dan amalan bacaan ini ketika mana saya dengan apa Tan Sri Hasan Azhari almarhum yang kembali ke rahmatullah ya. Usianya dah lanjut hampir 90 gitu. Alhamdulillah tak sempat jugalah belajar dengannya ya baik sudut bacaan lagu-lagu ini masa tu saya masih muda remaja bertemu orang-orang ini dan apalah wasiat-wasiat yang dia sampaikan ya sehinggalah pernah saya belajar dengan dia ha, duduk depan sekali ha, time dia suruh baca tu kadang-kadang dia sebut huruf-huruf makhraj huruf, -huruf, huruf ni tuan-tuan dan pembawa sekalian dia sebut satu-satu huruf tu kadang-kadang dia punya apa kuatnya kalau huruf desiran tu Kuat ya. Masih berdesir Dengan kuat. Akhirnya Sampai Semua ilio kita boleh rasa Kena muka kita tu no. Semua. syah, Dia sebut Sampai muka kita ha, kena Bayangkan gelas yang ada di depan saya tu Kalaulah muka saya boleh kena Ilio dia. Uh, ya yeah. Bayangkan kalau uh, Jatuh dalam cawan ya yeah. Saya pun minum saja kan Untuk ingat kalau mulut Para ulama' ya yeah ketika mana mereka membacakan mengajar dan sebagainya kalau kami dulu dengan Syekh Muhammad Nuruddin Al-Marbu Al-Banjari ya guru kami di Mesir dulu dia minum tak habis air gelas dia air dia kami akan berebut minum supaya apa mendapat berkat ya bagaimana sahabat dulu berebut dengan nabi jadi kita nabi oleh kerana ulama itu warasatul anbiya waris para nabi kita boleh buat demikian jadi kita pula anak-anak kita tengok mulut mak dia nak minum pun tak gamak kan sampai hati anak-anak kita <laughs> siapa yang ajar begitu kalaulah kita tak mengajar anak kita kita cerita pada mereka ya seluruhnya mak air minum mereka kalau diminum oleh anak-anak ya bukan sekadar tumpah kasih sayang barakah ilmu juga turut sampai pada mereka ya ha jadi boleh amallah dalam keluarga tapi musim covid ni tak apa nak digalakkan ya sebab apa uh, jadi penyakit itu berjangkit melalui uh, air liur kita bersin dan sebagainya jadi kita terus kepada apa yang kita rancang dan bincang pada tajuk kita itu iaitu membaca surah ad-duha bertajwid serta bertarannum saya ingat tuan-tuan dan puan-puan sudah bersedia untuk bertarannum kan jadi kita nak bertarung ni mesti pertama sekali ada rasa semangat. Yang kedua dia rasa dia boleh insyaAllah boleh kuasai. Dan yang ketiga macam kita cerita hari tu perasaan kita jangan rasa rijik ya. Eh? Rasa takut dengan Taranum. Kerana dia datang dalam pakej yang sama. Ya, eh? daripada suara. Tidak ada suara. Ya, eh? tidak ada suara kalau tak ada nafas ya tidak ada suara kalau tak ada nafas dan tidak ada nafas tidak uh, tidak ada suara kalau tak ada nafas maksudnya nafas tu perlu maksud nafas ni angin-angin kita lah yang kita sedut nafas tu jadi bila kita sedut saja nafas berarti masa kita sedut tak ada suara kita punya peti suara begini ya. Kecil saja macam kuku kita ni. Uh, dia bertembung begitu. Sebab saya pernah tengok. Uh, suara saya seperti suara saya sendiri. Ketika mana. apa. Diuji. Diuji. Tak ada suara selama 6 bulan. 7 bulan. sahabat saya pun sekarang diuji begitu juga. Mungkin lah barangkali. Mana-mana. Kori ke apa. Akan rasai seorang sekali kot. Hilang suara. Bila hilang suara tuan-tuan. Menangis seorang-seorang. Mengadu ke Allah. Ya Allah, betul lah ni'mat. Hidup ni betul ni'mat. Kau hilang suara saja dah. Aku tak boleh nak buat apa. Ya, Nak mengajar tak boleh. Bercakap tak boleh. Nak apa pun tak boleh. Letak sejadah mengadu ke Allah. Ya Allah. Hidup ni milik kau. Ya, Mengadu sahaja apa yang kita. Kena dua tiga bulan kita mengadu. Tak dapat apa lagi. Empat bulan kita mengadu lagi. Tak jadi apa. Ya sedih. Ya. lain sekali. Selepas 2-3-4 bulan kita buat begitu Takdir Allah bertemu dengan orang yang Allah izin ya? Izin secara ubat dunia lah Oleh kerana manusia ada di dunia Cara dia ubat pun di dunia juga Pergi jumpa doktor Bagi ubat Makin pulih makin baik Alhamdulillah Ya, ha, Jadi kita pun kena kembali ke Allah Ta'ala lah Takut Kadang-kadang ha, kadang -kadang ni'mat yang Allah bagi itu kita terlalu gairah, kita terlalu seronok, kita terlalu terkejut dengan apa yang diberikan. Ha, nanti Allah tarik balik kalau tak dia macam Firaun. Firaun dulu Allah tak tarik di dunia. Akhirnya saat nak mati baru Allah tarik ya. Masa hidup dia tak demam, tak sakit, tak apa, tapi Allah tangguhkan azab tu di akhirat. Bagi kita janganlah sampai na'udzubillah min zalik, kita bukan orangnya. Itu orang Islam. Jaga kualiti hidup kita dengan baik. Segala nikmat kita syukur insya-Allah. Jadi surah Ad-Duha ya. Bagaimana kita nak baca dengan taranum? Dan taranum pula kita nak pilih lagu apa dengan sebelah ayat. Kadang-kadang lagu tak sempat habis, ha? ayat dah habis. Ha, itu kita tanya ya. Sebab kita jangan jangan takut. Taranum ni adalah satu pakej yang datang sama dengan tajwid. Sama dengan suara, sama dengan pernafasan sekali serentak. Cuma semua itu kena praktik dan berlatih. Contohnya bagi orang yang mahir tajwid, mana ada orang terus-terus mahir tajwid mesti dia berlatih kan? Dia duduk saja-saja sel dia berlatih, dia baca, baca. Kenal mana itu mat, mana itu apa ma'asli, wadduha, waqaf dengan ma'asli. Ya, bot bagaimana nak sebut. Semua kita latih kan? Mana dia terus dapat. Kemudian Uh, apa selain daripada itu kita latih apa suara kita tak ada kita baca wa duha wa, saja-saja tak ada mesti kita latih ya yeah? dan suara yang kita dah keluarkan itu mesti suara yang telah telah dilagukan cuma tuan-tuan dan puan tak kenal suara kita ha ya kadang-kadang kita tak kenal ish suara saya lagu apa ustaz bukan suara tu lagu lagu kita tu lagu apa suara yang kita alunkan tu mengikut melodi lagu apa. jangan sebut melodi tu lagu Siti Nurhaliza pula. Ya bukan begitu. Maksud lagu di sini ialah lagu yang muktabar yang dibenarkan dalam Islam. Iaitu yang itifak para ulama lagu selagi mana tak canggah. yang disusun oleh ulama seperti Hijal, Hijaz, Hijaz, Rikah, apa, Ras, Nahwan, apa lagi. Lagu-lagu yang masyur tu lah. Yang tujuh lagu tu. InsyaAllah tak bercanggah dengan dengan lagu-lagu Al-Quran. Dan boleh dibaca baik dalam semayang, baik di dalam kaedah bacaan tahqiq ataupun baca secara berlagu lah. Baik kita tengok dulu. Nanti saya nak minta tuan-tuan cuba apa, buka mikrofon dan baca sekali. ya. Okay, kita ambil contoh lagu. Katalah kita ambil lagu Nahwan. ya, Nahwan. Nahwan bunyi macam mana? بسم الله الرحمن بسم الله الر بسم الله الرحمن الرحيم يا سبعة تن تاج بويكو يا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى الم يجدك يتيما فاوى ووجدك ضالا واما السائل فلا تنهر واما بنعمه ربك فحدد صدق الله العظيم antara ya. nom nahwan nahwan ni mudah aja. Bagaimana kita nak kenal lagu dia? Nah, kalau kita buat Key yang lima eh uh, eh uh, ya, yeah. kita pun tengok uh, bentuk suara kita. Kalau kita suara itu di peringkat qarar, maka dia akan uh, ya. Yeah. Tapi kalau perempuan biasanya lebih tinggi sedikit ya bukan koror dia itu nawa ya koror dia adalah nawa bagi lelaki lelaki pula nawa ni maksud tingkatan suara yang kedua dan suara tu makin meninggi ya jadi bila kita baca pun وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى سَبْع آيَات وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الم يجدك يتيما فاوى ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما Masaila falatanhar Wa amma bini'mati rabbika fahadid Itu Taranum Bayati Boleh Bolehkah? Saya rasa tuan-tuan bersedia dan perempuan semua bersedia untuk saya dengarkan bacaan. Saya buka talian kepada tuan-tuan yang ingin memperdengarkan bacaan dan tanya. Saya ni baca lagu apa? Nanti kita sahihkan. Ya, bentuk lagu yang dibaca oleh tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya suara saya dah ada lagu rupanya. Selama ini sebab tu anak saya kata suara saya sedap. Ha kan? Rupanya kita dah baca dengan dengan berlagu. Cuma kita tak tahu lagu yang kita baca tu lagu apa, ya. Kadang-kadang kita macam kita sembahyanglah kita rokok nampak tak apa-apa nak betul je. Ya, anak kita nampak tapi tak tegur. Ya, satu hari kita mak sakit pinggang rokok Sebab tu lah mak nampak macam rokok tak apa-apa nak betul kan. Ha, tapi maknanya anak kita berhati. Begitu jugalah kita suami, isteri dan sebagainya kan. Jadi insyaAllah saya buka di talian. Bukan talian lah. Bukan tak payah telefon pun. Tuan-tuan tekan je unmute tu. terus baca. Kita kongsikan. Ada yang tak dengar kan? Uh, ada mesej kat situ jawab uh, apa tanya tak dengar. Tak ada, apa -apa. ada yang tak dengar ke? Ada yang kata ustaz main suara perlahan. Okay, saya cuba tukar mic lah kot. Ha uh, okey. Dengar tak? Cuba Ustaz ulang semula. Ulang ya. Sara. Ha, dengar tak? Kan? Ya, nina kata dengar ke tak? Saya dengar, alhamdulillah. Okey. Sebab takut tak dengar apa. Ustaz. Clear, clear. Eh. Dengar. terang. Okey. Okay, eh? Tapi Sara kat Nurah lagi kerja. <laughs> <laughs> Okey, saya buka talian. Buka Bagus. talian. Okey, siapa-siapa yang nak bes bacaan dia praktikal hari ni saya nak cuba ustaz ah ha, silakan mesti suara okay. sedap ni tak norak kita Ranginkan suara dan diri dan kan diri ustaz <laughs> ya ya silakan teruskan tak, tak tahu telah belajar ustaz <laughs> insyaallah oh. teruskan bismillahirrahmanirrahim wadduha walaili idza saja ما وجأك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجد لم فهدا ووجد قائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. wa وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ Tak tahu lah lagu apa ni Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya. Biasa masuk tilawah kan? Perekat daerah kapal. Saya nah, nak jumpa-jumpa Ustaz. Ha, suara dah lantang elok tu. Mana aku kot lepas ni boleh ambil borang masuk perekat jakim ke apa-apa. Apa kata dia? Tak lagi orang Ustaz. Lagi muda-muda Ustaz. Dah tua yang berkat zone dulu ataupun jadi ketua-ketua apa dia panggil tadarus ke insyaallah. Okey bacaan tu sama dengan lagu yang ha. yang yang kedua saya baca tadi iaitu lagu Husaini. Ya baiti lah baiti. Baiti ha. Ha. Duha wal lail idza saja. Ha, ha. kita tambah lembutkan lagi. Ha. Maksudnya dia akan jadi lagi cantiklah. Insyaallah insyaallah Ustaz. Ayah, lembut kan lagi. Teranum, Insya Allah. Ada ada lagu tu. Masih baik Cuma lembut lagi. Okay, okay, Bila kita baca sedap, kita sendiri takjub dengan suara kita tau. Macam macam Tadi um, saya rasa ustaz macam kasar saya punya. Ya, ah perkat awal memanglah. <laughs> nah, tapi dah, dah, kita kenal tu lagu ni dia ah, lagu okay, ya. Okay, okay. Lagu bayati. Boleh yang, diperbaiki saya eh? Ya, insya-Allah. Yang disukai oleh <laughs> Nabi lah antaranya lagu Husaini bayati. Ya, yang ada riwayat mengata begitu sebab dia kata bila berubah azan dengan lagu Husaini. Jadi bila kita Aha. baca dengan lembut dia lembut bentuk dia lembut lah Bila Husaini ni dia, dia lembut hmm, okay, dia, dia okay, lebih lebih asyik Lebih apa, -apa hmm. Lebih menusuk di jiwa kita siapa yang baca tu maknanya hmm. Kalau dapat sikit lagi hmm. dah berada di Dalam acuan lagu Husaini tu Bayati Berapa persen Ustaz? Berapa persen? <laughs> nak bagi seratus <100, laughs> pun boleh <laughs> <Insya> Allah. <laughs> okay, macam mana nak lembutkan lidah Ustaz? Lidah ini perlu pada latihan. Khawana latihan... khawana nasima tiga wajah. Apa ada bunyi suara sikit? Tiga wajah. Khawana nasima. Ya. Ustaz. Ya. Okey. Saya nak try ni lah ustaz. Ah uh, ha? Hijaz. Oh, uh, sila sila. Ada sahaja ni nak baca Alamak Izzah macam mana nak dapatkan dia punya A'udzubillahiminasyaitanirrojim Itu jaharkah Ustaz? Ha, Terus cuba jaharkah tak apa Bismillahirrahmanirrahim A'udzubillahiminasyaitanirrojim Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Waduhah Kita boleh sambung ke ustaz? Ha boleh wasal boleh berhenti pun boleh. Tak ada masalah. Oh, sebab lagu tu macam panjang saya takut uh, bila dabak, dabak. ayat pendek. Okey. Okay. Pen Wa walaili iza saja. ما وجأك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى Wa wajadaka ilau fa'agna Fa'ammal yatima falatakohar Wa ammasa ila falatanhar Wa amma binikmati rabbika fahadis Macam mana kita nak turunkan nada ke yang terakhir tu Ustaz? وأما بنعمة ربك فحدث أوكي لا تو شانتي لا أنا pernah suami dan anak-anak menangis sebab kita baca oh. <laughs> lagu tu dah dah cantik dia punya cuma saya kena, touch up sikit lagi dia punya kelembutan tu ah tu saya keras macam mana saya nak lembut tu tu lembut lidah tu macam mana ya? dia dia kena berlatih banyak kali sebab kadang orang tanya uh, Nak lembutkan suara Di lidah kan di tekak Sebab suara tu Datang selepas pada peti Peti suara tu ke atas Maknanya saluran daripada atas pada Hamzah tu Atas peti suara tu Hamzah, huruf Hamzah kan Ke atas sampai ke rongga mulut Ke hidung Di situ bermula lah Geraknya suara kita kalau nak Tahankan nafas bagi pendek, eh bagi panjang, kita kena sempitkan halkum kita. Contoh kita tahan wadhuh waadhuh bezah. Suara terlepas dengan suara tertahan. Kita tahankan sikit, kita sempitkan ruang rengkung kita tu, Jadi kita lembutkan suara, suara ni kena dilembutkan melalui latihan. Macam tadi nampak suara macam suara Ella sikit. Ella and the Game Bukan Ella and the Boy. Ya? <laughs>

Nah, kalau rajin lagu dengan lagu tu, kita akan dapat kuasai lagu jiharkah. Ya, itu lagu orang panggil lagu pembayang kepada lagu jiharkah. Lepas tu dia akan jawab. Ja'an Nabi Muhammadin wal nasu fi jalin fa ba'ath <Sessizuk> uh, dia bentuk dia, jawab dia ya, makin naik. Jadi, selepas ni boleh buka lagu uh, Dinul Huda. Eh? Bila keluar lagu Rehan, tuan-tuan -tua boleh hajuk situ lah. Uh, macam Kak, Kak Nurhani boleh hajuk kat situ. Uh, InsyaAllah dapat lagu Haji Hargah. Begitu juga kalau nak dapat lagu, lagu Nahwan. Lagu Nahwan boleh Ambil lagu bacaan uh, Masyari Rashid Afasi Ataupun kita tengok lagu apa laukan Nabainana Al-Habib Pernah dengar tak? <tik> Lawka Nabainana Al-Habib Ladana Al-Qasri wal Min taybatin Qabla Al-Maghib Taliban qurbal Al-Habib biqurbihi nafsu tatib wa tadallah fayajib anwaru la ta la taghib balighna liqaahu ya mujib agen ha, kan? lagu nahwan begitu juga kalau nak dapat lagu jiharkah boleh tiru dengan lagu apa nisa serbian tu Yang pernah dengar kan Lagu Nisab Sabian lagu apa? Hmm. Uh, lagu yang apa? Yang uh, Palestin tu. Apa, tak ingat lah lagu dia. Hmm. Tapi hmm. boleh ambil lagu di Nur Huda tu lah salah satunya. Kalau lagu yang Kak Nora tadi boleh ambil lagu Mahazin tu. Rokat aynai <Sing> ya syauqan. <Sing> la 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 kan, henti lagu khusyini bayati. Semua dah ada pembayang-pembayang tu, cuma kita nak guide kan supaya kita dapat ajar. Nak melembutkan suara, kena rajin lagu. Itulah. Tapi jangan ambil lagu hindustan. Nanti kan masuk apa, kuchhambole kuchhambolehe dolna. Jadi tak kenal lah masuk dalam Al-Quran tak kena. Ya, maksudnya lagu-lagu fasik yang tak sesuai di, dimasukkan dalam dalam apa dalam Al-Quran. Lagu apa selain pada itu lagu syukria tu, lagu jaharkah juga tu. Syukria, syukria he mere priya Itu lagu jaharkah hey, tapi tak sesuai lah zaman Ismail Hashim sahaja. Masa itu hakim-hakim yang di Malaysia perkat kebangsaan belum lagi mereka apa kursus penetapan kaedah nak meletakkan lagu-lagu yang sesuai. Jadi sekarang ni dah tak boleh dah. Orang boleh cam ini lagu Hindustan ini apa semua sebab semua hakim-hakim dikursuskan. Zaman 70-an dulu memang betul negara Malaysia dipengaruhi oleh filem Hindustan. Raya haji orang pakak buat korban di masjid, dia orang masuk panggung KT. Sebab apa? Pergi tengok tengok gambar Hindustan. Ha itu bahaya ya zaman dulu. Sebab tu hari ini kita dah sinonim dah dengan Hindustan. Sebab tu mana-mana lagu Al-Quran seperti Mashari Rashid Al-Fasi yang masuk ke Malaysia, lagu dia tu ada mirip-mirip Hindustan. Tentu dengar kan? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقو نهوان Ya, jadi kita mudah ikut. Eh, saya buka lagi. Siapa lagi nak cuba? Dulu kau seorang dua saya lagi. Cuba saya cuba, saya cuba. Ha, cuba silakan. Saya boleh? Boleh boleh. Sebab besok nanti Ustaz Nazri boleh terus gunakan lagu yang sama. Ya, okay, silakan. A'udzu billahi minasy بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولا الآخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا fahada wa wajadaka ilam fa'arna fa'ammal yatim falatakhaw wa ammasa ila wa amma bin'amati rabbika fahdis smadallahul azim agak-agak lagu apa ya? macam bukan bayati asalnya agak-agak uh, teranu uh, satu lagi tu jiharkah bukan Taranumnya Nahwan. Oh Nahwan. Oh ya. Nahwan. Ya, saya suka bau tu Nahwan tapi saya lupa nama Taranum tu Ustaz. Ya. Lagu tu Taranum Nahwan. Dia mula dengan Wadduha wal layli Ah lagu Nahwan ya? Oh okey. Hmm Betul ke Ustaz? Uh, yang saya bawa tu Ustaz? Atau ada yang uh, Di peringkat awal tu? Kalau ikut uh, bacaan dalam muradal Memadai uh -huh. Cuma kita memahami sikit lah Maksudnya nak lengok Nak naik, nak uh -huh. turun kan? Uh, betul lah Ustaz uh -huh. Maksudnya da dalam muradal Taranum Nahwan Maksudnya uh -huh. bacaan okay. dalam semayang lah okay. Okay, Boleh, boleh digunakan dalam semayang Okey, baik Ustaz untuk perhalusi lagi kita latih uh -huh. lagi lah bagaimana uh -huh. nak dapat dia punya tone asal dia. Hak oh. nak jawab ke nak turun ke kan. Nah tu kita tambah. Oh ya. Okey. Dah boleh dibaca dalam semayang. Oh. Terima kasih ustaz. Okay. Sama-sama. Ada seorang lagi? Kak siapa nak cuba? boleh tak saya tahu. cuba Sila silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤمن يأتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Sadaqallahul azim. Okay, Sadaqallahul al azim. Juga dalam taranum nahwan. Cuma versi dia laju sikit. والضحى إِذَا إذا سجى رَبُّكَ وَمَا ربك وما قنا Okey, bacaan dalam nun nahwa juga. Cuma bersi laju. Laju tu tak apalah. Ikut kita punya oh. kelajuan kita lah. Ya. Yeah. Boleh baca insya-Allah. Boleh digunakan dalam Cuma kalau dilambatkan lagi, boleh kita lenguk banyak lagi. Ah, oh, okey okey. Okey. Jadi insya-Allah minggu depan saya bagi contoh Taranum nun tu kita boleh cuba ikut. Okey, insya-Allah. Terima kasih ustaz. Sama. Uh, ada di sini ada angkat tangan nama apa? Raziah binti Juhari ke? Ya? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Nak baca juga sekali. Sila. Ya Ustaz. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-layli iza sajah. ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى

فلا تنهر وأما بنعمتي وأما بنعمتي ربك فحدث صدق الله العظيم الحمد لله فالهجاة رضي الله عنه بياتي Alhamdulillah. Bayati Husaini. Alhamdulillah bacaan yang cantik. Boleh jadikan amalan lah dalam solat. Bacaan Teranu Muratal Bayati. Oh, insyaAllah Ustaz. Okey, bacaan cantik. Tahniah. Barakallahu fiqh. ya, okay. yeah, terima okay. kasih. Uh, dua orang lagi angkat tangan. Puan Nur dengan Seri Banun. Jadi kita ambil last sekali boleh. Eh? Kita sambung sikit ibadah tu. Takut tak sempat. Nanti masa lebih lebih di hujung nanti yang nama-nama angkat -nama tangan ni boleh kita baca di hujung eh. Kita tak apa waktu tu dah masa bebas. Nak baca banyak kali pun tak apa. Jadi kita terus fokus sikit untuk perbincangan kita pada pagi ini tentang fiqh. Jadi kita stop sekejap taranum ataupun bacaan murattal tajwid bertaranum. Insya-Allah minggu depan kita akan bincang lagi antaranya tentang perbezaan lagu Abayati dan Nahwan tadi ataupun Jaharkah bagaimana kita nak ambil key kepalanya contohnya Wadduha tu Bayati Wadduha walay ha, katalah, masuk Nahwan dan sebagainya kita nak dapat key dia ha, minggu depan kita akan bicarakan bab tu insyaAllah jadi yang uh, kat tangan ni insyaAllah kita boleh baca di penghujungnya penghujung apa perjumpaan kita pada pagi ini insya-Allah. Baik kita terus dulu pada uh, perbincangan kita berkenaan dengan apa slide kita ni iaitu boleh ya eh, kita terus ke slide yang berikutnya berkenaan dengan tajuk kita pada pagi ini perbincangan Boleh buka slide tuan-tuan. Mungkin dapat ikut. Okey, panduan solat sempurna. Untuk pagi ini insyaAllah kita sambung tajuk kita solat sempurna. Okey, kita sambung terus pada tajuk dia iaitu tentang solat sempurna. Jadi kita tengok slide tu. Solat wajib dan berkaitan dengannya. Jadi dalam solat dalam solat dia kategori solat ni banyak jenisnya -jenis solat. Ada solat solat wajib ada lima waktu. Solat fardu, solat fardu lima waktu lah. Dan solat-solat yang lain, solat sunat, solat nazar eh, ada solat yang kita bernazar. Aku kalau aku dapat sekian-sekian, aku nak solat sunat. Ha, solat itu walaupun sunat tapi dia wajib juga sebab dia bernazar. Macam puasa lah kita puasa aku kalau aku dapat 5A dalam SPM contohnya aku nak puasa 5 hari nah, kalau dia tak buat puasa tu kira bernazar ya berdosa sama juga korban tahun ni aku nak korban seekor lembu tiba-tiba sampai masa kita tak ada duit korban tu tak terbatal begitu saja boleh tangguh ke masa depan ya kecuali dia hadkan masa masa-masa tertentu jadi kita sambung uh, bicara kita tentang solat fardu itu. Iaitu apabila disebut tentang solat, apa yang kita nak kaitkan ialah uh, solat. Ya, yeah, solat wajib lima waktu. Bila disebut solat-solat yang ada kaitan dengannya itu solat wajib lima waktu. Jadi solat wajib ada lima waktu bagi kita. Iaitu solat zuhur, asar. Maghrib, Aisyah dan Subuh. Ya, ini sebagai kita panggil apa? Kadang-kadang kita bertanya, solat wajib itu solat apa? Jadi di sini contohnya, solat wajib ada lima waktu. Semua ini pernah pun dilakukan oleh. Ya, selepas zuhur tu ada nabi-nabi, nama-nama nabi itu menunjukkan solat zuhur. Nabi Ibrahimlah orang pertama solat empat rakaat. Itu pun selepas dia nak sembelih anak dia tu, nak korban anak dia, akhirnya solat tadi habis-habis Allah tukarkan wajah atau tubuh badan anak dia tu kepada khuruf ya, khuruf ataupun kibas. Ditukar kepada kibas. Jadi Nabi Ibrahim korban demi Allah kerana Allah sebab sebelum itu Nabi Ibrahim diuji oleh malaikat datang kepada Nabi Ibrahim bertanya Ya, ya Ibrahim aku nak uh, berapa ekor unta yang paling mahal. Kata Ibrahim kalau kau nak dia bagi satu kandang. Menunjukkan bermula pada situlah Nabi digelar Nabi Ibrahim digelar Khalilullah. Itu sahabat Allah Subhanahu Wa Taala. Bersahabat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak sayang harta dia. Kalau kita kita sayang. Ya, sayang jenuh. Kalau orang minta datang depan rumah, Tuan-tuan, nak -tuan, kami orang miskin, nak minta sikit baju boleh. Apa? Kita akan naik dalam rumah kita. Boleh, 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 boleh sekejap. Eh, saya naik atas. Naik atas buat apa? Naik pergi cari baju lama. Bagi dekat orang yang peminta sesail tadi. Ya. Berbeza dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kalau orang minta dekat dia, dia akan bagi semua sekali. Lepas tu setelah nabi apa malaikat ambil dia pusing balik dia kata apa wahai oh, ibrahim aku ni malaikat sebenarnya nak tengok keadaan kamu betul atau tidak sayang pada harta atau tidak sebenarnya Allah dah tahu ya sifat ibrahim ini tidak sayang sebab itu bila dia berpisah dengan siti hajar dia balik ke sarah ke palestin jadi dia pisah pula dia dengan sarah balik ke siti hajar di di apa di di makkah kawasan Kering Kontang, batu tu tiba-tiba jumpa anak dah besar, Allah perintah pula dalam mimpi. Inni ara fil manam azbih azbahuka. kata Ya Ismail, aku mimpi aku nak kena sembelih kamu. Kata bapa kata anak dia, fanzur ma tara. Buatlah apa yang kamu mimpi wahai ayahku. Anak dia pun redha. Bila letak pisau dengan tajam nak sembelih, Allah tukar anak dia duduk sebelah senyum je ya yang di sebelah tu kibas masa itulah nabi syukur dia solat zuhur empat rakaat Ah, ha, terus solat yang pertama di dunia dilakukan oleh nabi Ibrahim solat zuhur kemudian solat asar nabi Yunus alaihi salam setelah dia dilepaskan oleh Allah selama 40 hari daripada perut ikan nun ya lalu dilepaskan ke dunia lalu dia pun naik ke dunia ke tepi pantai terus dengan keadaan dia bersyukur pada Allah kerana Allah terima taubat dia lalu dia pun solat asar empat rakaat orang pertama solat asar di dunia empat rakaat nabi Yunus begitu juga nabi Isa Allah angkat dia daripada kaum yang jahat ya kaum yang tak nak beriman bahkan nak membunuh dia Jadi Allah selamatkan nabi Isa nabi pun waktu duduk dekat dengan maghrib matahari nak gelincir ya Lalu dia pun solat maghrib tiga rakaat orang pertama solat maghrib di dunia. Begitu juga Aisyah. Nabi Musa alaihi salam ketika Allah lepaskan dia daripada daripada negeri Madian tu. Umat-umat Nabi Musa ni tak beriman. Macam-macam persoalan sampai hari ni pun duk jahat lagi. Bani Israel. Bila sebut Israel ni, golongan Nabi Isa, Nabi Musa mereka ni memang pada zaman Firaun Nabi dah nak eh, Firaun nak rejam mereka sampai mati. Hinanya Firaun pada mereka ni benci sungguh. Bangsa Yahudi ni tak leh tahan dia nak bunuh. Tapi oleh kerana ada nabi. Ya, dan umat dia kata ya Musa mintalah selamatkan kami, minta selamatkan kami. Nabi minta saja laut terbelah dua selamat mereka. Itu turunan tu sampailah ke hari ini. Ya, Nabi pun solat Aisyah ketika mana dia diselamatkan daripada negeri Madian. Kerana umat-umatnya yang uh, sekejap beriman, sekejap tak beriman. Jadi Nabi solat empat rakaat. Begitu juga solat subuh. Nabi Adam lah orang yang pertama. Solat subuh dua rakaat ketika jatuh daripada syurga. Ya, katanya Nabi Adam jatuh di mana? Di Makkah kan? Dekat Jabar Rahmah tu. Ada solat dua rakaat. Solat subuh. Masa tu dekat-dekat nak cerah Ha, nah, Jadi ini sejarah sikit. Ya, tentang info tentang solat-solat wajib yang kita buat tu sebenarnya ada dia panggil apa kronologinya kenapa Nabi Muhammad bawa lima solat aja tak buat lima puluh dia lima pula siapa buat maknanya di dunia ni mereka inilah mula-mula buat dulu ya kemudian info yang berikutnya tentang turutan solat yang di yang afdal yang afdal ya kita solat khususnya berjemaahlah ya sebab dia kaitkan dengan solat jemaat dia kaitkan solat jemaat solat berjemaah ya solat kalau dalam mengaji tajwid maratibul mat dalam martabat mat tu mat apa yang paling tinggi martabat dia begitu juga dalam martabat apa martabat gunnah gunnah ni yang paling tinggi martabat dia apa ya wajibul gunnah ke kemudian turun martabat kepada yang paling rendah iaitu nun dan mim yang berbaris ya itu dipanggil martabat gunnah dalam ilmu tajwid begitu juga dalam ilmu fiqah. martabat-martabat amalan amalan begitu juga dalam ilmu dalam dalam bab ibadat dalam bab solat pun solat mana martabat dia paling tinggi yang afdal ya kita melakukan solat lebih-lebih lagi berjemaah ya yang pertama solat fardu jumaat ha oh, ni tak dapat tidaklah solat yang lebih afdal ialah solat jumaat berjemaah ...karena hari itu hari Jumaat, hari yang diisytihar oleh Allah Taala sebagai solat hari yang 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 apa dia panggil hari yang dimuliakan oleh Allah, hari Sayyidul Ayyam. Ya. Cuma tak disebut saja di dalam tu kelebihan hari Jumaat tu siapa mati tak terazab dan sebagainya. Ya, itu bukan mungkin, mungkin tak dikaitkan dengan hadis, ya. Cuma Allah muliakan hari Jumaat itu. Walaupun mulia hari Jumaat, disebutkan hari Jumaat lebih mulia daripada dua hari raya. sebab itulah siapa solat hari Jumaat adalah solat yang paling mulia. Jadi hari ini PKP tak boleh pergi, maka hukumnya solat tadi adalah solat yang diharuskan tak pergi, bukan tak solat. Tak diharuskan pergi kerana kerana musim penyakit. Jadi itifak apa ulama-ulama hari ini kata tak boleh pergi. Sebab zaman Nabi dulu pun kalau musim ta'un, ya, mereka tak berkumpul dan kena hari Jumaat, mereka tak diharuskan berkumpul. Uh, ha, jika kaitkan hari itu, maka tak dilakukan Jumaat di hari PKP. Cuma nak ditutupkan solat fardu Jumaat adalah lebih lebih mulia. Dan solat fardu subuh, solat fardu subuh di pagi Jumaat, nombor dua terpenting yang lebih afdol siapa pergi masjid, mereka solat di masjid itulah solat yang paling afdal. Pada hari Jumaat dan subuh di hari Jumaat. Jadi, mula-mula solat Jumaat, turun sikit iaitu subuh di pagi Jumaat. Turun sikit lagi, solat fardu subuh pada hari-hari lain. <tuh> Namun tetap mulia lagi, tetap subuh itu masih ranking yang ter yang tertinggi ya, ketiga yang tertinggi. Maknanya siapa yang solat subuh berjemaah sampai keluar kitab-kitab macam-macam. Misteri solat subuh. Ha, kita ambil berat tak? Sebab nak solat subuh ni bukan perkara mudah. Nak bangun. Tambah-tambahlah perempuan. Dengan anak yang ramai. Cukup sukar Nak solat. Dan begitu juga mereka di, di apa diberi cuti setiap bulan tu. Yang menyebabkan cuti tu membawa kepada diri mereka kadang-kadang terbawa-bawa dengan cuti itu sampai uh, masuk hari kena sembahyang pun dia masih leka lagi ya, ya? kena jagalah uh, muslimat uh, tentang apa pengamalan solat terutamanya subuh ya? bangun tepat pada waktu kemudian yang keempat dia turun satu anak tangga lagi iaitu solat fardu isyak kemudian dia turun ke satu peringkat lagi iaitu solat fardu asar kerana waktu itu banyak orang sibuk kerja, balik tempat kerja dan sebagainya. Nak berjemaah, nak tepat waktu itu susah. Dan yang berikutnya, mana tadi? Dah berlari dah. Eh, yang berikutnya, solat fardu zuhur. Dan yang terakhir, solat fardu maghrib. Jadi semua ni wajib, bukan tak wajib. Cuma nak cerita lebih afdalnya bermula solat jemaat, mukun, menurun kepada subuh pagi jemaat, subuh hari biasa, Aisyah, fardu asha zuhur dan maghrib inilah solat yang dituntut orang lelaki berjemaah di masjid jangan pula kaum muslimat cemburu pula ish muslim apa lelaki je ke masjid kami rugilah tak ke masjid dengan sebut macam tu kerana ada dalam hadis-hadis yang lain banyak riwayat-riwayat menceritakan orang yang tak ke masjid si isteri tak ke masjid suami pergi sembahyang pahala yang suami sembahyang di masjid tadi sama dengan suami yang isteri yang sembahyang di rumah ya. Jangan cemburu. Ya, cemburu lah kami ustaz. Teringin juga nak ke masjid sebab gitulah. Aisyah cemburu kepada Rasulullah boleh sembahyang di masjid. Boleh kerana mereka muslimat sebab itu kata Sayyidina Umar, aku diam bila Nabi larang muslimat pergi ke masjid. Nabi Sayyidina Umar dia. Bukan larang macam mana sebab perkara itu tak wajib tapi diharuskan diharuskan ya macam sekarang musim kita musim diharuskan ke masjid sebab zaman kita dah selamat zaman kita dah terjaga terkawal zaman nabi dulu sukar sikit dinding pun pakai apa kain macam tu aja tak tak kain pun dia pakai apa pelepah tamar saja semayang pun atas tanah jadi bagi muslimat tak selamat zaman tu zaman sekarang dah selamat diharuskan ke masjid. Sebab buktinya apa? Dikiaskan dengan bagaimana kita ada anak perempuan boleh hantar belajar di England. Takkan kita nak ke masjid pun tak boleh. Anak kita luar negara pun selamat. Kita lepas anak kita belajar di England, di UK, di US, di macam-macam negara. Tiba-tiba kita nak ke masjid, tak boleh. Ini satu ulama kata, keharusan ya, bila dikiaskan perjalanan itu. Baik, kita sambung lagi. Perkara-perkara yang wajib dalam solat. Tadi info ya. Ini perkara yang kaitan yang wajib di dalam solat. <coughs> Apa dia yang wajib? Itu yang pertama syarat wajib solat. Syarat wajib solat itu yang pertama. Jadi disebut dalam kitab Fiqh Manhaji dalam kitab Munyatul Musalli. Pernah dengar kot kitab tertua, kitab orang tertua lama dulu. Ya, dia panggil fik uh, kitab Munyatul Musalli karangan Syekh Daud Al-Fatani. Satu kitab orang tertua ya. Walaupun nampak begitu kadang-kadang uh, kalau kita lihat kepada dia saja nampak lengkap juga ya. Walaupun uh, dia kemahiran dia dalam bahasa Arab, Syekh Daud Al-Fatani ni dia belajar di Mekah lama. Jadi ilmu-ilmu dia balik Sebab itu penulisan dia banyak pengaruh dengan Tulisan bahasa Arab ya Terjemahan begitu juga Dan Fikman Haji Fikman Haji ni Dr. Dr. Mustafa Bura Mustafa Bura ni seorang yang mahir Dalam bidang fiqah Dia juga menulis Kitab Fikman Haji Dalam mazhab Syafi'i Jadi dikumpulkan Di antara perkara-perkara yang <coughs> Wajib syarat-syarat wajib solat. Ya. Jadi dalam perkara-perkara wajib tadi ada tiga syarat. Pertamanya syarat wajib solat, kedua rukun solat, ketiga syarat sah solat. Jadi dalam hal ini kita tengok dulu syarat wajib solat. Jadi syarat wajib solat pertamanya mestilah Islam. Kalau tak Islam tak boleh. Ya, saja-saja nak solat tapi tak Islam tak bolehlah. Kerana syarat-syarat sah salat itu mesti orang Islam dan baligh ya. Dan yang kedua, mesti baligh. Baligh ni maksudnya kalau lelaki umur 14, 15 ke atas. Perempuan umur uh, 9 tahun ke atas. <coughs> Kemudian ada yang lelaki 6, 12 tahun pun dah baligh. Sebab itu bermula daripada baligh ni, baligh ni perkara yang perlu diambil berat oleh mak dan ayah kepada anak-anak. Sebab apa? Sebab permulaan hisap ataupun permulaan perhitungan dosa dan pahala bagi diri kita. Sepanjang hidup, mula daripada balik itu, bermulalah hukum taklifi. Hukum yang ditaklifkan kepada kita untuk melaksanakan tugas-tugas yang diwajibkan kepada kita antaranya tentang solat, puasa. Ya. Semua dah wajib. Sebelum tu tak wajib lagi. Tapi oleh kerana balik, maka dah wajib kita kalau anak kita kita tak peduli lagi anak tu suara dah tukar-tukar dah hak lelaki lah tengok sekejap besar sekejap kecil eh kita tak tanya eh kau ni macam dah balik tak tanya pula kena tanya eh jangan segan sebab ini uh, takut disabitkan dengan kita sekali pada anak yang balik tu dia dah balik tapi kita tak ambil berat tak tanya dia <tuh> dia tak tahu sebab dia baru pengalaman hidup awal kan mana nak tahu mak bapak yang tahu kena ambil berat. Itu syarat kedua bagi solat syarat wajib. Yang ketiga ialah berakal. Kalau dia tu robah wah ya orang gila tak diwajibkan sama sekali solat. Ya orang gila, orang banyak bercakap ni robah wah. Kalam orang gila lah maksudnya. Sebab tu Arab kalau dia maki kita tuan-tuan dia kata apa? Anta ghabi. kamu ni gila kot. Ha, kau ni bodoh kan, gila sebab bahasa itu bahasa mereka pun ada juga. Sebab tu Rabi, Rabah, Wah, orang yang gila, tak akal, maka tak wajib. Dia tak ditaklifkan. Okay, yang berikutnya ialah syarat-syarat sah solat. Yang tadi syarat wajib solat, syarat sah solat. Dalam syarat sah solat ni kalau kita lihat dalam kitab Fiqh Manhaji, dia cerita bagaimana nak dapat solat yang sah ya syarat, sah solat ada ha, dia sebut pertamanya mesti bersuci daripada hadas ini bersih daripada hadas ni saya letak gambar tu bukan apa nak bagi tuan-tuan nampak je kan jadi sebenarnya bersuci daripada hadas hadas sah hadas sah ni yang melibatkan kita kena mandi wajib kita cuci diri kita daripada hadas itu. Kemudian suci tubuh daripada najis. Tadi hadas. Bersuci juga tapi itu melibatkan mandi. Kedua, suci tubuh dari najis. Ha, kalau tubuh badan kita ada najis, wajib kita cuci. Sebab dalilnya disebut iaitu syarat Rasulullah SAW supaya dicurahkan air ke tempat kencing badui. Ketika mana orang badui itu, kecil dalam masjid Nabi dengan penuh hikmahnya uh, ya ketika mana sahabat marah terus tu anak kita kalau kencing relax sejak jangan marah lagi kan lepas ni kita angkat dia pergi bilik air basuh tempat tu anak cubik paha lembut pun cubik lah kata jangan kecil lagi sini ya tak boleh ya sebab badui pun begitu juga Nabi sahabat marah Nabi kita tunggu tunggu bagi dia habis dah dia habis semua Okey Nabi pun masa tu tanah kan dia serap turun tuang air di atas dia serap lagi habislah. Kalau kita atas kapek tak kan nak potong kapek. Kita basuh di atas kapek tu tuang air. Kemudian kalau boleh tak bris ke apa ke yang boleh hilang bau dan kita yakin air yang kita tuang tadi tu boleh eh, bila hilang bau zat dah tak nampak najis tu kebersihlah. Ya, ha, maknanya itu kawasan jadi kita kata kalau najis bersih daripada najis itu. Kadang-kadang kita basuh najis anak-anak, dia warna kuning tapi tak habis. Tak habis. Ada air dia, air dia nampak lagi. Kalau boleh bagi cuci. Tetapi air tu masih ada, hilang bau. Dia kira yang hilang bau tu. Walaupun ada kesan kuning. Sebab mungkin disebabkan makanan. Ya. Bukan disebabkan daripada najis tu yang tinggal. Dan yang ketiga, suci pakaian badan daripada najis. Badan kita dan pakaian wajib disuci daripada najis. Ya, wajib kita suci dengan najis kerana daripada najis. Sebab tak sah solat kita kiranya kita menanggung najis. Hatta hatta ketik cicak yang kecil pun dikira najis juga. Ya. Kemudian suci tempat daripada najis. ya. Yang keempat-empat ni kata Dr. Mustafa Burra adalah syarat bersuci syarat salat-salat mestilah ber, bersuci daripada keempat-empat perkara ini namun dibahas dengan panjanglah uh, ya dengan hadis dan sebagainya jadi saya ringkaskan supaya kita faham uh, poin yang pertama suci hadas suci najis suci daripada badan dan bagian daripada najis dan tempat daripada najis dan dan yang kedua syarat salat-salat mesti mengetahui masuknya waktu kalau waktu kita tak tahu masuk solat kita tak sah orang yang solat sebelum waktu ya sebelum waktu masuk apa hukum dia nanti kita akan jumpa di belakang tengok orang yang solat di luar waktu hukumnya haram dan dosa ya kerana patutnya dia melihat waktu sama nabi ya mereka tak ada jam macam mana nabi buat khaytul abyadu minal khaytil asudi minal fajr. Ha, mereka tu meletak kalau siangnya pakai galah ataupun buluh. Tak buluh tengah-tengah. Bila matahari dah mula suluh tu nampak gelincir dia panggil waktu zawal kan. menunjukkan bahawa mata dah gelinci, matahari dah gelincir. Kalau tengah hari terpacak. Tapi kalau dah zawal ni dia condong sikit. Matahari dah boleh nampak. Ya, mungkin sebilangan tak jauh daripada galah tadi kan tapi kalau pakai petang mungkin jauh makin panjang dia punya bayang galah itu kalau malam nak tengok pagi macam mana nak solat subuh khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr maknanya dia ambil dua benang putih benang hitam diletak di atas paha letak dua-dua benang tu Tengok yang mana nampak dulu. Kalau nampak putih dapat beza dengan hitam, hitam dapat beza dengan putih, maka telah masuklah waktu waktu subuh, waktu fajar. Ya? Ha, jangan kita tak semayang pula. Dan semayang awal waktu. Sebab zaman tu hukumnya mungkin kalau terawal pun tak apa. Sebab mereka solat dalam yang tidak ada tidak ada jam yang tepat. Macam zaman kita wajib. Ha, tapi ada juga Tok Bilal kadang-kadang mata pening tak cukup bulan puasa hari tu kan riuh juga ada bukan masjid kita lah masjid lain tok bila tu pergi azan awal waktu dekat KL pun sampai apa tu zu kata kena qada balik puasa tu bagi saya tak perlu sebab <tuh> dalil apa azan itu sebenarnya kita zon kita sangka memang masuk waktu Mungkin masuk waktu itu jam dia ikut pada dia lah. Maksudnya dia yakin dengan waktu jam dia di situ dia yakin. Maka kita ikut dia. Maka dengan keyakinan itu tak perlu kodok lah dari Maksudnya kita yakin dengan penuh saksaan yang betul. Ya. Okey, sambung yang kedua. Yang mengetahui masuk waktu. Cara nak mengetahui masuk waktu itu kita wajib tengok jam lah. Ya, sekarang ni kalau dalam grup kita, Datin Datin buat satu kerja yang <coughs> orang tak nampak manfaat. Datin Rohiza. Ya. Tahniah Datin. terima kasih. Saya sebenarnya saya download jam, alam jam tu kan waktu semayang. Tapi dia bunyi tak berhenti. Kita terlupa nak tutup sampai tengah semayang, sampai habis semayang tu. Allah Akbar Allah bunyi tak berhenti. Kadang tengah ceramah bunyi kan. Kita ganggu, saya delete buang. Lepas tu sekarang nak tengok waktu macam mana duk buka dekat grup bersanad tu ha ya Datin hantar tu bukan sia-sia kalau buka kau berapa masuk waktu ya buka grup bersanad ada ya Datin hantar hari ni solat pukul berapa zuhur asar berapa ya ilah ila ada juga manfaat situ ya? ya jadi nampak macam biasa apa yang kita buat manfaat pada orang walaupun sedikit tetap ada manfaat ha tak rugilah dan terima kasih kepada orang yang sentiasa ber, memberi manfaat kepada orang lain insyaAllah. Kemudian yang ketiga, menutup aurat. Uh, tutup aurat ni adalah satu perkara yang syarat sah solat. Ya? Disebut juga dalam kitab Fikman Haji begitu. Ya, mestilah tutup aurat dengan sempurna. Kecuali kedua tapak tangan. Disebut sini, iaitu menutup aurat ialah bagi apabila seseorang itu mendapati diri dia sembahyang masuk waktu maka wajib dia nak sembahyang itu tutup aurat di mana syarat sah sembahyang adalah mesti menutup aurat <coughs> cuma makna aurat itu bagi lelaki ha, kita tengok dulu pusat hingga ke lutut ha, sebab tu setengah pendapat dia kata Setengah pusat ke lutut tu dia ambil daripada lutut ke pusat, dia tutup tengah sahaja. Itulah Astora Jabat dulu. Berdebat dengan Dr. Asri Zainal Abidin, eh, mufti perlis tu. Dia kata, awak mazhab apa? Saya mazhab maliki. Mana mazhab maliki? Dia kata, kami tutup orang ni lutut hingga pusat. Saya tutup tengah-tengah. Mazhab maliki pegang tu tengah-tengah. kata, mana dalil dia? Dia tak boleh jawab. Jadi saya tengoklah sebab bukan nak nak cari siapa menang, siapa kalah. Nak tengok hujah. Orang yang kata aurat itu hanya tutup kemaluan dan bahagian punggung lutut dan pusat bukan dia <tuh> tapi dalam mazhab kita dan beberapa mazhab yang lain bersetuju mengatakan aurat lelaki ialah di antara pusat antara pusat hingga ke lutut jadi dia tutup bawah pada lutut atas pada pusat ha boleh ya eh? yang perempuan pula ha kena jaga sebab hari ni orang tanya saya Ustaz, kami sembahyang tengok perempuan tu nampak tangan, boleh kan? Disebut dalam kitab Fiqman Haji ini, dia kata apa? Bagi perempuan pula ialah uh, ialah seluruh tubuh badannya kecuali muka dan dua tapak tangan. Dua tapak tangan ni. Maksudnya kalau dua tapak tangan boleh buka, berarti punggung tangan pun boleh nampak sekali. Jadi disebut pergelangan tangan sebab dia sebut dua tapak tangan takut tapak saja kita bubuh gam di atas ni dengan kain ni maknanya kalau tangan boleh nampak pergelangan tangan tangan dan pergelangan maknanya muka tangan dan punggung dia sekali boleh nampak jadi dia semayang boleh dalam mazhab kita sendiri pun mazhab syafi'i. oleh itu wajib ditutup aurat ke semua badan kecuali dua anggota itu iaitu muka dan tapak tangan jadi apa hukum pula orang pakai face mask? Bagi yang perempuan dalam solat tidak diharuskan diwajibkan menutup ni. Perempuan pun kena buka boleh nampak ya. Dalam semayang. dia tak kata diwajibkan atau dia harus tak diwajibkan diharuskan, mana boleh boleh nampak. Ya, lelaki tolah. Ah tapi ulama-ulama sufi dia kata semua lelaki pun kena tutup aurat dengan sempurna Sebab apa dia kata selagi lelaki Pakai seluar Selagi orang perempuan tengok Bentuk paha ke Ada rasa keinginan Hukum bagi lelaki dia kena tutup Seperti mana perempuan tertutup juga Sama dengan pakai kain Ataupun pakai, pakai baju bah Tutup Sebab tu kita tengok sunnah Nabi sendiri Nabi suka pakai baju bah kerana apa? baju bah ni sebab dia menutup aurat lelaki di antara dua paha tu kan. Kalau perempuan memanglah tutup aurat memakai pakaian seperti mana yang di dalam tu. Ya asalkan longgar tak balut seperti buah nangka, dia kira tutup aurat ya. Dan begitu juga perempuan yang sebut sengaja tapak tangan dan yang keempat menghadap kiblat. Ke nah jadi kalau kita solat tidak menghadap kiblat tidak sah tidak sah salat tadi kecuali kita dalam hutan kita yakin mengikut mengikut apa kita dalam hutan kita nak solat tak tahu kiblat macam mana kita nak buat tuan-tuan sekalian maka kata ulama ni orang tua lah pandangan-pandangan orang tua tua petua petua bukan fatwa petua petua dia dia kata apa tuan-tuan tengok pokok pokok yang berjalan tu kan Ha, pokok yang berjalan tu kalau mula-mula naik tu daripada akar dia mula-mula naik kawasan yang naik mula-mula tu dikira dia menghadap ke matahari jatuh. Ha, itu kalau di dalam hutan. Kalau padang pasir lagi keluar. Sebab dia tak ada pokok. Ha, pengalaman orang lautan tak apa juga. Ya, jadi mereka sembahyang dengan dengan apa bertaklikkan sementara ya maksudnya solat bila dah tahu kiblat okay, sebenarnya kita salah salah kena ulang balik. Kemudian rukun pembahagian rukun solat Ini ni yang biasanya berlaku tuan-tuan, rukun qalbi, rukun qauli dan rukun fi'li. Ya, ni di antara rukun-rukun rukun solat. Rukun solat ada 13. Dalam 13 tu dia bahagi kepada rukun qalbi, rukun qauli dan rukun rukun fi'li. Ya, Kenapa dia bagi begitu? Kerana ada rukun yang melibatkan perbuatan sahaja. Ada yang merukun, rukun ni dia berdiri sahaja. Tak perlu kata apa. Itu dia panggil niat. Rukun Qawli ada lima. Ya? Yang melibatkan takbiratul ihram. Membaca surah Al-Fatihah. Membaca tahiyat awal. Selawat kepada Nabi di tahiyat akhir. Memberi salam. Yang melibatkan rukun fi'li. Rukun Qawli termasuklah takbiratul ihram. Di mana tuan-tuan, rukun qauli ini sebenarnya ada lima. sebut lima tu kan. Rukun qauli ada lima. Dan rukun qauli ini wajib disebut. Apa maksud rukun qauli? Kata-kata. Wajib disebut, wajib sekurang-kurangnya maiming mulut. maksudnya kena ada maiming. Kalau contohnya takbiratul ihram. Eh, kita jangan takbiratul ihram pergi-pergi. Dalam mazhab kita, Imam Syafi'i kata, eh, Imam Syafi'i kata apa? Melafaz niat ataupun melakukan perkara adalah perkara seperti mana Maimi sebut dia Allahu Akbar kan? Sebenarnya adalah sunat. Eh, ya, sunat. Di mana pandangan-pandangan ulama' sufi ni sebab apa perkara-perkara yang seperti mana takbir eh? Allahu Akbar disebut wajib tu rukun qauli tu kena sebut Allahu Akbar. Sekurang-kurangnya kita sebut Allah. Telinga kita dengar wajib maiming Semuanya ada ada apa mengut mulut tu kan. Dan wajib ada apa? Suara. Suara ya. Eh? Dan sebutan mesti betul. Jangan sebut Allahu Akbar tak boleh. Dan begitu juga mesti didengar dengan telinga sendiri. Sekurang-kurangnya Allahu ha, Berbisik Ha, gitulah jangan sampai apa tak tak bunyi langsung. Mai pun tak ada, syarat pun tak ada, sebut pun tidak pergi pergi. Ha, itu bukan uh, kaedah mazhab kita lah. Ya mazhab kita dia mesti ada barang-barang begitu ya. Takbir. Wajib diulang takbir ya yang tak bersuara kita takbir dia pergi-pergi sembahyang ah, mazhab nafi begitulah pergi-pergi terus Allah ada ah, terus masuk sebab kita niat tak perlu dilafazkan mazhab tiga mazhab lagi dalam keadaan pandangan begitu mazhab kita Asy-Syafi'i dia ambil tal at-talaffuzu bin niyyati kull ibadatin mustahab ah, maksudnya melafazkan niat itu adalah perkara-perkara ibadat yang dituntut. Ibadat-ibadat yang disukai oleh Nabi. Maksudnya Allahu Akbar. Ya, okay. lafaz tu disukai. Kerana dia jadi sunat. Sebab ada dalil mengatakan sunnah kita sebut begitu ya. Sebab itu sebab bila kita nak sembahyang tu usolli fardu. Nyatakan kerana takut takut apa? Takut perbuatan kita jadi tak apa tak sah. Ha, dia lafazkan. Kerana apabila kita sebut, dapat sunat. Sunat ni jangan kita sebut dalam semayang kadang-kadang ada sunat ayat. Uh, sunat ayat ni kadang kita baca juga kan. Baca antara dua sujud. Sunat-sunat kan. Baca surah. Uh, antaranya lagi kunut dan sebagainya kita baca. Tapi kita baca dalam keadaan uh, kita baca apa Kadang-kadang kita ambil jalan yang hayat Tak payah baca lah. Allah Akbar. Sebenarnya, Nabi telah menceritakan dalam satu ruwayat ya. Ketika mana seorang sahabat Nabi. Ya, Nabi sendiri pun mengatakan, لا تحقيرن من المعروف شيئا. Jangan kamu remeh-remeh dan pandang rendah kepada sesuatu perkara yang sunat dan makruh. Kerana pernah berlaku kepada sahabat Nabi seorang ketika nak mati dan satu riwayat kata seorang sahabat Nabi nak dengan dunia tuan-tuan ya bila nak dengan dunia dia pun berkatalah ya laitahu in kana hadi jadi dan lepas tu dia ulang lagi ya laitahu in kana kamilan dia diam lagi lepas tu dia ulang balik ya laitahu in kana tiba-tiba dia pejam mata meninggal dunia sahabat pun repot kat Nabi pergi jumpa Rasulullah ya Rasulullah Kenapa? Kata Rasulullah. Sahabat tadi nak mati. Tiba-tiba saat dia nak meninggal dunia, dia sebut, Ya laytani inka nahat jadidan. Ya laytani inka kamilan, Ya laytani inka nakathiran. Nabi kata, oh gitu. Sebenarnya apa yang dia sebut tu kata Nabi, dulu masa dia hidup. Ha, ya? Masa dia hidup, dia buat pahala di hari dia nak mati tu Allah datangkan pahala tunjuk ni pahala kau ni dulu masa kau hidup ada seorang yang miskin datang minta derma kat engkau ya waktu itu dia minta apa in kana dan. orang tu minta pakaian pergi rumah kau minta ya ya tuan saya ni miskin pakaian tak ada sejuk kau masuk dalam bilik kau pergi cari pakaian Hak yang kau dah pakai yang tak mau. Yang kau tak mau pakai dah baru nak bagi kat dia, pi bagi dekat dia. Lepas tu Allah kata hari kau bagi tu pahala kau cukup banyak. Kalau kau bagi yang baru, ya Allah. Pahalanya kalau yang biasa ni seribu, dia dapat dua ribu. Kalau bagi yang baru seratus ribu. Dia pun ya laitani alangkah eloknya kiranya waktu itu aku bagi yang baru silap silap. Kita ni tuan-tuan, kita ni biasanya nak menyesal di waktu nak mati dah tak ada guna lagi lah. Contohnya hari ni. Satu kali yang kedua pula. Ya laytani inkana kamilan. Dia kata, Ya Allah alangkah eloknya dulu kalau aku bagi seketul. Maksudnya datang orang miskin lagi ketuk pintu. Wahai oh, tuan saya ni miskin, lapar, nak makan tak cukup. Dia pergi kat dapur ambil sebatang roti, kepak bagi dua ambil seorang separuh lah, ni aku nak makan. Tiba-tiba, kata Nabi, eh, kata Nabi sedang cerita kat sahabat lah, apa yang berlaku pada sahabat yang saya tadi tu. Dia kata, eh, kalau lah dulu alangkah, kalau aku bagi sebiji tu, hari ini pahala aku tak usah kira lah banyaknya. Ya laytani inka nakathiran. Masa dia hidup dulu, dia kata, ada orang miskin, datang minta kat aku, ada, ada orang buta kata nak eh, kata nabi dia ni nampak orang buta nak pergi masjid dia pimpin sampai separuh saja lepas tu dia sembahyang dia kata kalau lah dulu aku tahu hari-hari aku nak buat dan nak bawa sampai sempurna dia nak cerita kata penyesalan tu berlaku pada kita di akhirat nanti tuan-tuan di saat nak mati tu kita dah menyesal bagi kita kalau kita tinggal perkara-perkara sunat contohnya haiat ni contohnya ya yeah? walaupun sikit sunat kalau diperbanyakkan banyak pahala. Nampak aja benda-benda yang remeh. Dan ya, sebab para ulama dahulu seperti Imam Syafi'i dia memberatkan perkara ini supaya kita menampakkan pahala itu untuk kita lakukan ya. Sebab tu rukun-rukun qauli rukun, -rukun, fi'li fi ini walaupun di antaranya perkara-perkara yang sunat seperti mana takbiratul ihram wajib ya lafaz kadang-kadang tak payah sebutlah ada mazhab lain. Kalau kita yakin apa yang dibuat oleh Imam Syafi'i adalah betul, dia juga mendapat pahala pada kita insya-Allah. Kemudian rukun fi'li terdapat tujuh di situ, berdiri betul, rukuk, i'tidal. Semua ini ada tamak ninah rukuk wa tamak ninah, i'tidal dan tamak ninah sujud dan tamak ninah. Apa maksud tamak ninah? Nabi kita fatmat nan iaitu mestilah kamu solat dalam keadaan berhenti sekejap bukan sembahyang macam di Indonesia tu. Di satu pulau mana saya tak tahu tu ya? eh? yang dia sembahyang 7 minit 22 21 rakaat sembahyang tarawih. Eh, itu bukan sembahyang tu senam robik. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allah, Allah, Allah. Ya, kalau tuan-tuan masa terlentang dengan terlegung-legung tu sekali. Ya. Kita nak sembahyang Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim itu pun digalakkan. Digalakkan kita buat apa? Tomat ninas sekejap. bagi Allahu Akbar. Tenang dulu sebab tengah orang Duk takbir di belakang. ya, Duduk ikut imam. ya. Jadi kita pun rehat sekejap. Rokok pun. Allahu Akbar. Sekurang-kurangnya tiga kali baca sempatlah ni. Allahu Akbar. Lajunya tu bukan semayang. Bagi saya itu senar robik sebab semayang tu tak sah. Salat mesti ada tomak Setiap ni berdiri betul. Ada tomak rokok, ada tomak sujud. Duduk antara dua sujud. Tahiyat akhir semua tomak ni last sekali tertib. Tertib ni maksudnya kita buat sesuatu perkara kita tidak mendahului tahiyat akhir dulu baru tahiyat awal. Ha, tu tak kena. Kita baca surah dulu baru Fatihah. Tu tu balik. Mesti rukun dulu ya. Lepas tu rukuk, jangan sujud dulu baru berdiri. Ha tu tak apalah rukuk rakaat yang berikutnya. Yang mula tu mesti dengan berdiri dulu. Okey, kita teruskan. Sempat ke tidak ni? Dah 11 suku lah. 12 suku. Ha, ni barulah masuk rukun solat. Rukun solat ada 13 niat. Iaitu termasuk niat adalah dari segi bahasa ialah Al-Qasdu. Maksudnya menyahaja ataupun kehendak. Dan yang segi istilah dia kata berkehendak melakukan sesuatu yang disertai dengan perbuatan. Jadi niat adalah sesuatu perkara yang yang dituntut ya kita lafazkan sebab tu bila kita nak semayang kalau dalam kitab fiqh apa fiqh munyatul munyatul musalli ya dalam tu dia sebut dia kata apa niat adalah mesti disertai dengan qasad ta'ra ta'in ha eh, ini yang orang marah apa asal semayang je qasad ta'ra ta'in du, duk ikut syahdu tani Itu apa dia dia Ikut hadis Nabi lah. Allahu Akbar. Terus ya. Nak buat apa? Salli, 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 salli. Nak lafak ni apa-apa? Mendatangkan was-was. Okey, tuan-tuan sekalian. Dalam hal ini diceritakan juga. ya. Jadi bagi uh, kata apa bab takbiratul ihram ni. Sebenarnya perkara yang paling-paling di mula solat. Ini antara syarat serena kita dengan Allah Ta'ala. Cuma beza dia. Uh, ada sama paras bahu hujung jari dengan paras bahu ya kita buat tu sama jadi sesuai lah dengan perempuan mak kali sebab apa dia dalam terkong. ya kalau dia buat di telinga juga pun boleh tapi berhati-hati ketika nak turun tangan nanti kita baling semua habis terlecut Terlucut dia punya apa Terkong kan sama boleh kemudian uh, apa di depan di depan boleh tapi jari ini ibu jari sama dengan dengan ni depan ada ujung jari ni dengan paras bau dan satu lagi kita yang mazhab syafi'i ni begini ni apa ujung jari ibu ni dengan cuping telinga Allahu akbar ya bila sini ni berhati-hati sikitlah yang muslimat takut dia tolak tu terbaling terlucut dia punya terlekung jadi bila masa kita angkat tu lah apa perlu kita buat dia kena kata ada qasad ta'aruk ta'yin tu. Apa maksud qasad? Qasad ni kita datang tu, kita datang nak menunjukkan aku datang nak sembahyang, usolli nak sembahyang tu qasad. Qasad ni nak menunjukkan aku sembahyang. Ta'aruk ni sembahyang apa? Sembahyang fardu ha, kan. Bila dah solat fardu, fardu apa pula? Ta'yin tu. Fardu zuhur. Ha ya, aku solat Ha, pipi aku solat solih, Fardu zuhur. Fardu uh, satu. Ta'rad. Ta Ta'yi menerangkan balik. Fardu apa? Fardu zuhur. Fardu asar. Fardu Ta'yin ta Jadi dilafazkan itu bagi Imam Syafi'i adalah sunnah. Ya sunnah. Masih-masih ada dalil. Semua hadis sahih. Ya. Ya. yang bahaya sekali. Allahu Akbar. Ha, uh, itu dia kata. Inilah ikut sunnah sebenarnya. Itu dalam pandangan mazhab Hanafi. Dia kata itu paling sahih. Mana boleh dalam masa Imam Syafi'i pun dia kata hadis yang dipegang oleh Syafi'i sahih. Ya, maka dalam hal ini tentu jangan keliru. Kalau kita kata ikut Syafi'i pun betul, Hanafi pun boleh. Cuma uh, jangan kita kata menafikan semua kebenaran uh, apa mazhab yang empat ni ikut sunnah. Orang yang ulama terdahulu tak ikut sunnah ke? Kan? Ah uh, itu yang salah eh. Jangan salah tuduh. Kerana takut-takut kita salah tuduh, kita kita yang jahil sebab dia orang hidup di zaman zaman itu zaman tabi'in. Zaman yang bertemu dengan sahabat iaitu Imam Syafi'i sempat bertemu dengan sahabat, okey. Dari segi kepentingan niat eh, kita tengok dulu. Ha, niat sebab Nabi kata apa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Niat ni dalam hati. Imam Syafi'i Imam Hanafi kata niatlah hati. Sampai-sampai tu Allah Akbar terus tak payah usolli usolli tak payah. Itu pandangan dia terhadap hadis. Ni macam mana kita sebut, kerana sebut itu sunnah nak menjelaskan lagi apa yang kita buat. Ya, ha jadi akhirnya Nabi kita sesungguhnya Nabi kata bahawasanya sesungguhnya setiap amalan itu bermula pada niat. Kalau niat tak betul, tak betullah solat ya. Macam kita niat nak pergi masjid ataupun kita niat nak makan, tiba-tiba kita tak makan. Tu tak apa. Sebab bab perkara yang harus macam bayang ni kita kena jelaskan nak buat apa. Tentuan nak dapat pahala masuk syurga satu hari kita ingat Allah Taala berapa lama? Tak ingat kan? Tentuan duk majlis ni ingat pukul 12 habis Ustaz sambung sampai 12.20. Jadi ish. Ha jadi kalau kita niat kerana Allah saja, kita bangun ya Allah pada hari ni aku nak hidup apa yang aku buat kau jadikanlah kerana kau. ya Allah, cukup. Hari kita terlupa, kita terlupa memang kita rajin lupa kat Allah waktu masak tu. Mana lagi kita sebut Allah pun. Ya, kadang-kadang buka menyanyi je kan. Jadi maknanya kita pun banyak lupa pada Allah Ta'ala. Jadi kerana niat, Ya Allah aku masak ni kerana nak jamu anak-anak khidmat pada anak, isteri, suami dan sebagainya. Kerana kau, Ya Allah, maka terus dapat pahala. Ha, senang je nak dapat pahala. Sepanjang kita masak, terlupa pun dapat pahala. Lupa Allah kan rajin putus sebab terlupa sebab tak sebut. Kalau orang yang rajin sebut ni hati dia tu dah la ilaha illallah tak putus sebab itu setengah-setengah sanad macam doktor ustaz Muhyiddin Jual tu dia rajin pesan dia kata diri kita ni hadiahkanlah 70000 kali la ilaha illallah tu zikirlah semua hidup sekali jangan lupa ya la ilaha illallah la ilaha illallah supaya latih diri kita bila dah cukup 70000 kali tu seolah-olah terbuka hijab kita ni duduk saja tak zikir benda tu tak boleh duduk. Sedangkan benda itulah makanan roh kita pun. Ya. jadi buatlah selalu kerana niat adalah perkara yang utama. Kemudian sama lagi takbiratul ihram. Tadi niat. Ha ni rukun. Yang kedua takbiratul ihram dinamakan takbiratul ihram. Ya, eh, dinamakan sebagai takbiratul ihram kerana apabila takbir sudah dimulakan maka diharamkan kepada orang yang menunaikan solat untuk melakukan apa-apa perkara yang diharuskan sebelum itu. Makan dah tak boleh, kakak dah tak boleh. Dan bahkan disebut dalam kitab Muniyatul Musalli, dia kata apa? Uh, dalam hal orang yang salat, maka disengajakan berhenti. Macam kita, Allahu Akbar. Tiba-tiba anak nak pergi pegang air panas macam mana nak buat ni. Kita sanggup berhenti tau. Kita berhenti, hmm, ambil lah. Ubah anak kita tak tepi Padahal dalam perbuatan membatalkan solat dengan sengaja itu adalah dosa dan haram. Eh? Kita kata, tak perlu nak selamat anak tu. Habis kita sembahyang tadi, kerana apa tu? Bila sebut kerana Allah, Allahu Akbar dah berselena dah sembahyang, jangan sengaja-sengaja dibatalkan. Melainkan ada kaedah. Kaedah kita nak berjalan. Eh? Jalan pergi ke anak slow, slow, slow. Pergi ke dia. Jangan pergi-pergi. geram macam ya budak ni. Pam! Bos biji. Haa. Padahal bukan kau. Mak tak sembahyang lagi ni. Eh, perbuatan itu batal juga sebab kita buat kerana nak nak ketuk dia, nak ajar dia. Ha, huh? Mak tak batal juga sembahyang. Tapi ketuk perbuatan tu jadi batal. Kerana niat tu salah. Padahal kita pergi pelan-pelan, boleh angkat dia. Bergerak. Tapi janganlah terbalik ke belakang Kalau lah kiblat di depan kita undur ke belakang, undur, slow, slow. Dapur di belakang kan. Tengok anak kita duduk, duduk, naik meja dah kan slow-slow yang boleh boleh lah kita pegang dia slow, slow. sebab tu apa bila dalam surah apa dalam surah apa surah al-qariah yang dia kata uh, lil musallin alladhina hum an salatihim sahun eh? ada dalam tu ada tentu tengok ayat tu fawailul musallin celakalah wailah bagi orang-orang solat alladheena hum an salatihim dia kata an salatihim dia tak kata fi salatihim ulama kata apa apa maka alladheena hum an salatihim sahun yang mereka solat-solat mereka itu dalam keadaan sahun sia-sia main-main maksud di situ an sahun ni maksudnya mereka waylulil musan. alladheena hum an salat yang mereka itu dengan solat-solat main-main tu menunjukkan mereka tidak bersedia sebelum sembahyang. Maksud bila kita nak sembahyang Allah Taala kata ulama kata perkataan an salatihim tu bermerti persediaan sebelum solat tu apa dia? Kita nak masuk kelas persediaan sebelum masuk kelas apa dia? Anak tak sarapan bagi masak awal-awal tinggal contohnya. Begitu juga sembahyang. Sebelum kita Allahu akbar tu pastikan semua elektrik tutup, pintu tutup, anak tu duduk kat tempat sini barulah usolli itu ansalatihim maksudnya. Kalau kita ansalat mereka yang sia-sia ataupun main-main solat ni, kita sembahyang Allahu akbar biar pilah. Anak pergi dapur, otak duk teringat di dapur, macam mana solat kita nak sah? Nak khusyuk. Ya. Solat yang tak khusyuk dikira tak sah di sisi Allah. Ya, Allahu akbar duk teringat. Ih, macam mana ni? Macam padahal salah kita tu. Ansalatihim saul. Kita tak bersedia untuk solat. Kita biar anak kita kita pergi biar Allah Akbar, biar anak belakang. Jadi akhirnya tugas kita, kita tak selesai untuk sedia pada solat. Jadi Allah pesan kat kita tu, dapat celaka wail. Ya? Celaka neraka wail bagi kita kerana orang yang tak bersedia untuk solat. Patutnya kita sebelum kita solat, pastikan dunia kita tak ke tepi. Selesaikan dulu. Ya, barulah kita Allahu Akbar fokus pada Allah. Jadi benar inilah yang kadang-kadang kita tertinggal ya. Jadi muqaranah maksudnya di sini muqaranah muqaranah yang kamaliah menghadirkan yang tersebut qosat ta'ra ta'yin kita kena hadirkan sekali sebab tu kita lafaz Allahu salli fardhu zuhri arba'a lillah ta'ala Allahu akbar dia datang sekali ya tapi ada orang yang wahwas tuan sampai susah Allah Allahu akbar Allahu akbar Allah banyak kali sangat kalau ikut dalam buku Masalah Imam dan Makmum, dia kata apa? Orang yang takbir, orang yang was-was, harus bagi dia, orang ada was-was, takbir panjang. Ya? Orang was-was kita was-was kan? Ya? Kita solat. Usalli, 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 Allahu Akbar harus bagi dia. Bagi kita orang yang tak was-was, sunat Paling pendek. Allahu Akbar. Jangan kita tak wah-wah kita Allahu Akbar. Tentu perhati Imam Mekah. Kita pergi Mekah tapi tak pernah nilai perbuatan Imam Mekah dalam solat. Pernah Imam Mekah buat Allahu Akbar. Itu imam di Malaysia dia buat macam tu. Ya, imam Malaysia pun dia tak mengaji imam dan makmum. Masalah imam dan makmum. Sebenarnya takbir ni bagi imam yang tak was-was, ataupun kita sendiri tak buat paling pendek sunahnya Allahu akbar tak diharuskan Allahu akbar kecuali takbir pindah rukun jangan semua takbir kita pukul rata tak takbir itu ihram saja takbir itu ihram ni kita Allahu akbar bagi yang tak was was jadi bagi orang yang was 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 boleh Allahu akbar dia was was ya maka dia boleh dipanjangkan bagi tak yang tak baca tu Imam Mekah. Mana wahwas Allahu Akbar. Ha, makmum tu baru lah. Allahu Akbar. Itu Bilal dia. Kan? Baru Oh dah sebayang dah. Ha, tu Imam dia boleh. bila dia boleh buat sebab kawasan yang besar dan putus. Daripada dalam masjid sampai keluar boleh. Ada Bilal macam masjid kita tak boleh. Mazhab kita tak boleh buat gitu sebab uh, di Malaysia bukan orang melimpah sampai begitu ya ada suara-suara yang boleh sampai. kalau di luar sana, di Mekah, boleh diulangkan dua kali oleh Bilal. Kemudian, Mukaronah Orfiyah. Itu niat tersebut dalam takbir datang sekali. Jadi, ada hadis-hadis yang -hadis disebut, jika kau mahu menunaikan solat, maka bertakbirlah. Mulalah dengan takbir. Kemudian, bacalah apa yang mudah bagi engkau daripada Al-Quran kemudian rokoklah sehingga lah engkau tenang ketika rokok. Kemudian bangun sehingga engkau tegak berdiri, kemudian sujudlah sehingga engkau tenang ketika sujud. Kemudian angkat kepala sehingga lah engkau tenang dalam keadaan duduk dan lakukan sedemikian rupa uh, di dalam solat kamu. Jadi jelas. Hadis ini menunjukkan bila perkataan tenang tu ada watat ma'inna tu maksudnya ketenangan. Ada ketenangan di situ. Betul. Dr. Fatimah tu buat kajian. Dia letak alat di sini tuan-tuan. Waktu kita mula Allahu Akbar Gelombang yang menunjuk Amat tenang manusia bila mulakan takbir Dan sujud waktu rokok memang tenang Jadi hadis ni menunjukkan bahawa uh, Solat mendatangkan ketenangan dalam jiwa Jadi orang tak solat memang gelisah Kemudian uh, Saya rasa boleh aku kita berhenti kan Lafaz takbir Allahu Akbar pada asalnya perlulah disebut secara sempurna jangan sebut Allahu akbar ya jangan sebut sebarangan kerana hukum kesalahan takbir adalah uh, boleh menjadi batal solat ya semua ada 14 saya tak sempat sebut semualah saya contoh ya iaitu takbir menambah alif Allahu akbar batal takbir itu batal takbir yang kedua Allahu akbar batal. Yang ketiga. Wallahu akbar. Dia nak sebut Allah tak pandai sebut wallahu akbar. Batal. Ya, begitu juga tambah alif. Allahu akbar. Kita sembahyang anak cucuk pinggang kita pun geli. Allahu akbar. Ah tak boleh tuan-tuan. Kena ulang balik takbir. Ya. Kita tengah sembahyang anak cucuk pinggang ya. Allahu akbar batal ya, sebab Allah ka a, anta ghani adakah engkau seorang yang kaya jadi seolah kita tanya dia adakah engkau Allah begitu kemudian baris bawah Allahu akbar batal solat kerana ikbar itu maksudnya darah haid bagi wanita boleh jadi syirik ya. jangan duk takbir ikut dan Allahu akbar kita duk nak tiru Arab Allahu akbar Rupanya kita buat bagi bawah hu ikbar batal solat. Kerana takbir itu mendekati dengan makna yang lain. Terjemah jadi makna takbir yang dikatakan apa darah haid bagi wanita. Haram, syirik ya. Kalau kita sengaja mempermainkan. Jadi kembali kepada persoalan yang dikemukakan tidak sah solatnya jika dia bertakbiratul ihram sebanyak dua kali. Kita Allahu Akbar, Allahu Akbar Jaga, was-was, jangan takbir dua kali Kalau tiga, betul balik Ya, kalau per, Sekali ya, Allahu Akbar Allahu Akbar ha, Hukumnya, takbir dua kali Itu batal Ya, Kali kerana dua kali itu Dilakukan, dianggap sebagai Perbuatan yang membatalkan solat Dia mesti takbir sekali, Allahu Akbar Jangan, Allahu Akbar Takbir dua kali, batal ha, Jadi banyak ada orang was-was begitu ya jaga baik-baik. Jadi yang terakhir kita banyak lagi ya Imam Nawawi pun ada sebut. Okey, uh, ni kata Imam Nawawi lah saya ingat panjang ni. Sampai penghujungnya ada lagi kata Imam Ramli ya. Ha, ni kita sambung minggu depan takut lah boleh Ya? Sebab 12.30 lah. tentu nak masak nasi. Ya, minta maaf banyak setakat itu. Jadi kita sambung minggu depan kata Imam Nawawi dalam uh, kitab dia. Imam Nawawi menyebut. Kita sambung di sini lah slide ni minggu depan. Dan kita akan masuk rukun yang kedua iaitu baca fatihah yang tu panjang sikit. Uh, saya ada kitab sahabat kita ni. Sahabat saya buat kitab ni tentang imam dan makmum dan masalah imam apabila baca fatihah. ya Bacaan yang salah mengubah makna. Ya. Uh, jadi dan kita sambung lagi lah cerita cerita tentang takbir takbir yang takbir ihram bila dia sebut tambah sekian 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 kita tambah lagi lah insyaallah tuan tuan saya berhenti setakat itu kita sambung dalam slide ini slide Imam Nawawi menyebut ya minggu depan kita sambung lagi dan kita sambung sampailah rukun yang ke berapa sebab kita nak tengok dalam bab Fatihah dalam bab takbir kita nak tengok mazhab Takbir yang mana paling asah ya yang paling rojih. ya begitu yang paling uh, disukai dan betul-betul dengan nabi buat ya sangat itu tuan-tuan sekalian dan uh, jauhkan diri daripada dijangkiti penyakit was-was ya insya-Allah kita bincang minggu depan sebab slide ni panjang lagi kalau saya sambung pun takut tak boleh habis boleh ya tuan-tuan uh, 12.30 dah uh, lama eh sejam tak cukup. Sejam setengah Ekstra Sejam setengah dua jam. Ya, sama-sama kita ikhlas, ikhlaskan ya. kita. Biar ambil masa sikit Asalkan dia memang mendalam sebab ini peluang untuk belajar tu, Ustaz. Haah. -ha. Ya, ya, ya. Minta maaf lah kalau sebab kita nak perhalusi kan? Perbuatan hmm, kita tu. Lagi utama lagi tu, Ustaz. Sebab kita nak ambil yang betul lah maksudnya kalau kita dah ambil tu jadi tak was-was lagi apa mana kita nak pegang. Okey, saya berhenti sekat itu. Jadi tuan-tuan boleh apa hantar soalan melalui email ke ataupun WhatsApp ke pada kita punya uh, kita punya ni lah uh, apa yang penganjur bukan penganjur dia punya apa admin yang, uh, admin kita hantar kat admin kita ya. Jadi kita akan bincang uh, kemudian. Dan untuk minggu depan kita praktik terus ya eh, bacaan surah-surah berdasarkan lagu-lagu uh, yang muktabal lah. InsyaAllah. Jadi saya berhenti sekat itu. Tuan-tuan saya izinkan untuk keluar lah. Nak pergi buat urusan-urusan tapi tak boleh keluar pun. Seorang sebiji kereta aja sebab PKP. ya. Yeah? Okey kita berhenti sekat itu. Kita jumpa lagi minggu depan. كيف الله؟ <سؤال> سبحانك اللهم أشهد أشر الله <سؤال> إلى إلا أنت استغفرك واتوب إليك سبحانك اللهم بحمدك أن الله إلى إلا أنت استغفرك واتوب إليك سبحانك اللهم الله إلى إلا بسم الله الرحمن الرحيم الله إن الإنسان في خصر الذين آمنوا الصالحات الصبر بالله من الشيطان بسم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وينفع ما وينفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم اجعلنا من الناجحين والفائزين ومن المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma ya Allah berilah kebaikan pada kami dunia dan akhirat ya Allah tambahkanlah rezeki daripada ilmu yang telah kami pelajari ya Allah jadikanlah kami orang-orang berjaya dari sudut dunia dan akhirat dan ikhlas dalam mempelajari ilmu ya Allah kekalkanlah ilmu yang telah kami pelajari dan dapat kami amal dengannya ya Allah mudah-mudahan apa yang kami kami pelajari ini ya Allah menjadikan ilmu yang kekal abadi sehinggalah kami bertemu mu ya Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم <applause>